usul di bawah Peraturan Mesyuarat 669 oleh Yang Berhormat Petaling Jaya bagi maksud bekalan B33 Kementerian Alam Sekitar dan Air. Sila Petaling Jaya. Ya, terima kasih Yang Dipertua. Usul saya ialah seperti berikut ya, bahawa sebanyak 1,900,500 hendaklah dikurangkan daripada jumlah sebanyak 551,794 yang telah diuntukkan bagi maksud B33 di bawah Kementerian Alam Sekitar dan Air dalam jadual kepada rang undang-undang perbekalan 2021, iaitu dengan memotong secara keseluruhannya peruntukan sebanyak 1,900,500 dari butiran 060300 untuk program atau aktiviti Expo Dubai 2021 di bawah maksud bekalan 33 Kementerian Alam Sekitar dan Air di dalam anggaran perbelanjaan Persekutuan 2021. Sekian, terima kasih.